hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. ازيك يا جماعه؟ ماسه ها اوه طب تصور كده نوع اكتي ايه بتقوا oh, tengah tu lah. Tengok banyak-banyak tadi. Oh, tunggu masa juga dah. Telepon ready ke tu? Bocor habis tu. Oh, wow. Yang di sini pun tak ada lagi ni. Tak. No.